Hai, assalamualaikum. Hari ni kat bapak ni dekat Men Shaki. So, mana rasa? Kat Wani, order. Ya ke? Order siapa? Tak betul sure. Kau pakai? Ya ke? Mana rasa mana? Okey dah. Warna memang suka gini-gini tau. Gini? Letak mata sweet. Lepas tu nak letak ais nanti. Oh, letak ais. Letak ais kena manis sikit. Tambah lagi lah. Tambah lagi sikit. Kau nak pakai kan? Okay, ni kawan nak buat ni. Air pun. Okay. Air performance cream. Lagi ke? Performance cream yang sedap. Kawan duduk mana? Duduk ke Pengang Jaya. Siapa cakap ni kat Enak ke? Ini kereta empat. Kereta satu. Maksudnya kereta enam. Situ. Situ je. Okey ni. Okey, tak ais dia. Dia penuh kan? Okay, nanti kita minum air ni. Siapa yang datang hari ni memang dapat free je minum IPD ni. IPD ni dia boleh apa, dia boleh bagi siapa yang dehydrated tu, siapa yang selalu dehydrated yang aktif tu memang wajib minum ni sebab dia bagi badan kita bertenaga dan tak rasa dahaga walaupun aktif di tengah panas. Biasanya atlet dia suka sangat minum air ni. Sesiapa yang tak atlet pun boleh minum. Kan, yang kurang minum air tu so, you all patut minum ni. Okay, dah jadi. So, siapa yang ada, say hi lah sikit. Kawan berkampung dekat rumah ngaji Parker. Boleh-boleh Castillo order eh. Order dengan Kak Wawa eh. So yang ni air ni. Air yang best. Yang aktif, yang suka apa ni. Suka buat aktiviti malam. Okey ko? Boleh ambil rasa? Rasa boleh. Tak puasa pun. Okey je. Okey. Oh iya ke? Oh. Okay. Jadi. Jadi eh? Ha, jadi. Lepas tu kalau letak ais, okey tak? Letak ais okey. Letak terus eh? Nak letak ais sekarang tu? Boleh je. Boleh lah letak sekarang. Ini Wawa beli ke tadi? Boleh. Okeylah, bye. Nanti kau buat live lagi bila dah start event.
So sekarang ni kita tengah prepare. So sebelum tu kau share lah dulu apa aktiviti kau sekarang. Ni toke. Toke rumah ngaji. Hai Sarah. Okay, sekarang dia tengah prepare. Ni orang kuat. Orang kuat maestro. Ni orang kuat dungoi. Tengok sikit, toke dungoi. Dia ni toke paka. Orang kuat apa? RSG? RSC. Ah, RSC, sorry. Siapa yang datang hari ni, you all berpeluang try use skincare. Sangat best. So nanti boleh apa check dulu Karada. Jadi you all boleh check lemak-lemak yang ada dekat dalam badan. Oh, yang ni tulis macam ni. Okay, yang ni analisi yang kita akan buat melalui Karada scan ni. So kita boleh tahu lemak dalam organ, berapa BMI kita yang sesuai. Ni orang kuat bangi, orang kuat OBE dengan feedback untuk benda cantik. Okay, yang datang hari ni berpeluang Jadi cermin yang dia tengok kau ke semua dapat.